Assalamualaikum dan salam syarikat sayang bersama saya Alfairis fairis Jumurin. Tumpuan berita, pembukaan semula sepenuhnya sempadan negara perlu dilaksanakan secara terancang dengan mengutamakan aspek kesihatan. Tegas timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan, kerajaan juga harus melihat dari segi aspek penularan wabak COVID-19 termasuk mengawal baik prosedur operasi standard SOP bagi mengelak perintah kawalan pergerakan PKP dilaksanakan semula. Beliau dalam pada itu menjelaskan kerajaan Sarawak menyambut baik langkah berkenaan kerana ia dapat merancakkan semula pelbagai sektor ekonomi di negeri ini termasuk industri perkayuan, pelancongan dan banyak lagi. Datuk Amar Awang Tengah berkata demikian dalam sidang media selepas merasmikan Hari Integrasi dan Inovasi Perbadanan Kemajuan Perusahaan Kayu Sarawak Pusaka pada Rabu. Menurut Menteri Sumber Asli dan Pembangunan Bandar 2 itu, pembukaan semula sempadan negara juga dapat membantu meningkatkan semula nilai tambah produk yang dihasilkan di Sarawak. Beliau bagaimanapun menegaskan walaupun pembukaan tersebut akan merancakkan usaha pemulihan pelbagai sektor perniagaan dan ekonomi negara, kesihatan dan keselamatan rakyat juga perlu dititik beratkan. Pada selasa lepas, Majlis Pemulihan Negara MPN bersetuju dengan cadangan supaya Malaysia membuka sepenuhnya sempadan negara tanpa keperluan kuarantin wajib seawal 1 Mac depan. Berita seterusnya, Kementerian Pemodenan Pertanian dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Manred dan Jabatan Pertanian Sarawak, DOA, merangka pelan pembangunan pertanian menyeluruh serta mengamalkan pertanian secara berkelompok. Menterinya Datuk Sri Dr. Stephen Rundi Utom berkata, ini bertujuan memastikan setiap rancangan yang dirancang mencapai matlamat dan meningkatkan pendapatan petani di Sarawak. DOA sebagai agensi pelaksana di bawah Manred harus mentransformasikan teknologi pertanian penyelidikan Petanian dan memperkasakan aktiviti pengembangan bagi mencapai petunjuk prestasi utama KPI Jabatan untuk meningkatkan pendapatan golongan petani di Sarawak pada paras RM6,000 sebulan. Beliau berkata demikian semasa ditemui selepas menghadiri taklimat Jabatan Pertanian Sarawak di Bilik Mesyuarat Bangunan Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak baru pada Rabu. Taklimat tersebut telah disampaikan pengarah pertanian Sarawak bersama timbalan pengarah pertanian, ketua bahagian ketua cawangan pegawai pertanian bahagian kucing, samarahan dan serian yang turut diadakan secara maya bagi pegawai yang berada luar dari bahagian kucing. Taklimat tersebut merangkumi fungsi, peranan dan hala tuju Manred dalam merangka strategi Pembangunan pertanian secara agresif pada Rancangan Malaysia ke-12 RMK 12. Pada sebelah petangnya, Datuk Sri Dr. Stephen Rundi telah mengadakan lawatan kerja rasmi ke Taman Kekal Pengeluaran Makanan TKPM Rampangi. Katanya TKPM Rampangi telah berjaya melaksanakan sistem internet kebendaan IoT dalam mengeluarkan bahan makanan seperti buah-buahan, sayur-sayuran dan sebagainya menjadi ikon bagi memperluaskan pelaksanaan sistem pertanian ini ke semua projek pertanian di Sarawak. Berita berikutnya, projek bina baru Sekolah Kebangsaan SK Subah Buan dijangka siap pada April 2023. Menteri Muda Pengangkutan Dua Sarawak Dato' Henry Harry Jinep berkata status pelaksanaan projek yang melibatkan peruntukan sekolah daif sebanyak RM24.65 juta ringgit itu kini siap 22.26% beliau yang juga ahli dewan undangan negeri ADUN Tasik Biru itu memberitahu pembinaan SK Subak Buan itu merangkumi pembinaan baharu 18 unit bilik darjah dan 6 unit rumah guru termasuk beberapa kemudahan lain. Bercakap semasa mengadakan lawatan kerja ke tapak sekolah tersebut pada selasa, beliau menyatakan telah memohon kepada Kementerian Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan Sarawak untuk membina sebuah lagi jalan akses ke SK Subabuan. Katanya laluan dari gua angin itu adalah bagi mengelak kesesakan jalan apabila sekolah tersebut mula beroperasi kelak. Manakala bagi projek bina semula sekolah kebangsaan SK Grogo kini mencapai 91.37% status pelaksanaannya. Menurut Dato' Henry Harigine, projek dengan peruntukan sebanyak RM5.93 juta ringgit tersebut telah dilaksanakan 7.48% awal dari jadual asal dan dijangka siap pada Julai 2022. Katanya ketika melakukan tinjauan ke projek bina semula SK Grogo pada selasa, pembinaan SK Grogo yang baru ini melibatkan sebuah bangunan empat tingkat untuk menempatkan bilik darjah, blok pentadbiran dan bilik sains. Jelas Dato Henry lagi projek tersebut bakal memberikan manfaat kepada pelajar di kawasan berkenaan dalam menyediakan persekitaran pembelajaran yang lebih selesa dan kondusif. Berita selanjutnya, Biro Pendidikan Dewan Undangan Negeri Dun Bukit Semuja sedang mengenal pasti graduan dari konstitusi berkenaan bagi membantu mereka mencari peluang pekerjaan atau meneruskan pengajian ke peringkat yang lebih tinggi. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Bukit Semuja, John Ilus berkata Pusat Hikmat Dun Bukit Semuja telah memohon kerjasama daripada Ketua Masyarakat dan Ketua Kaum KMKK dari kawasan berkenaan bagi mengenal pasti golongan tersebut. Menurutnya langkah itu penting bagi memudahkan graduan yang masih belum bekerja mendapat peluang pekerjaan atau melanjutkan pengajian mereka. Beliau berkata demikian semasa Majlis Ramah Mesra dan Haiti Anjuran Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG Sekolah Kebangsaan SK Riih Dasul Serian pada Selasa. Tambah John Ilus peluang pekerjaan graduan yang terhad wujud disebabkan ketidaksejajaran di antara jumlah graduan dengan bilangan pekerjaan yang ditawarkan. Justru pihaknya akan membantu golongan graduan tersebut bagi memastikan mereka tidak terus ketinggalan. Berita di Kabong. Pegawai Pusat Hikmat Dewan Undangan Negeri Dun Kabung turun padang bagi meninjau status projek naik taraf Masjid Lebai Mat Emplam yang bernilai RM150,000 pada Isnin. Ini merupakan sebahagian daripada transformasi luar bandar RTP Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Kabung tahun 2021. Projek tersebut di bawah kendalian Jabatan Kerja Raya JKR sebagai agensi pelaksana. Pemantauan ini diadakan secara berkala oleh Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Kabung Muhammad Cikadir dan Pusat Hikmat Masyarakat Dun Kabung bagi memastikan projek tersebut dilaksanakan dengan berkualiti dan mengikut jadual yang ditetapkan balik ke laporan COVID-19. Sarawak mencatatkan sebanyak 184 kes positif COVID-19 menjadikan jumlah kumulatifnya meningkat kepada 253,400 kes. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak dalam satu kenyataan memberitahu 101 kes adalah dalam kategori 1, 80 kes dalam kategori 2 dan masing-masing 1 kes dalam kategori 3, 4 dan 5. Antara daerah yang dikesan adalah seperti berikut. Sementara itu, JPBN Sarawak juga turut memaklumkan satu kluster baru telah dilaporkan iaitu kluster komuniti yang dikesan melibatkan sebuah tempat kediaman persendirian yang terletak di kampung Semebak Kucing. Indeks kes iaitu kes ke-253,021 kepada kluster ini telah dikesan melalui saringan individu bergejala di fasiliti kesihatan pada 5 Februari 2022. Indeks kes ini juga mempunyai sejarah pulang dari Kuala Lumpur pada 31 Januari 2022. Jangkitan dipercayai berpunca daripada pergaulan sosial dan sejarah makan bersama semasa sambutan Tahun Baru Cina pada 1 Februari 2022. Sekian edisi tengah hari bersama saya Alfairis Jumurin. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS Channel di Youtube. Salam UKAS!